Sistem saliran dan Sungai Rasau Shah Alam Selangor yang tidak mampu menampung aliran air didakwa punca banjir kilat di sekitar Bukit Raja. Banjir kilat itu turut mengakibatkan kesesakan lalu lintas luar biasa malam semalam. Penduduk yang ditemui mendakwa hal itu sudah berlarutan sejak 30 tahun lalu. Menurut mereka, Sungai Rasau tidak lagi mampu menampung limpahan air hujan. Mungkinnya saya ingat ini masalah saliranlah. Daripada Sungai Rasik ke depan sana tu, kat area Taman Rasalah sana tu, mungkin sebab cetek ke apa kan. Jadi daripada Shah Alam air bawa kemari, tu yang buat limpah tu. Babu Gias Udin yang lebih 30 tahun menetap di kawasan berkenaan tidak menafikan limpahan air sungai memberi masalah kepada penduduk. Selalu kalau hujan, dia banjir. Banjir orang susah nak jalan apa semua, kita semua jam pam situ memang jam. Tak boleh pam, tak boleh isi minyak apa semua. So orang pun tak boleh jalan, kita semua. Kita pun susah nak jalan minyak apa semua kan. So selalu banjir macam itulah. Penduduk mahu pihak bertanggungjawab segera mencari penyelesaian jangka panjang bagi mengelak perkara sama terus berulang. Yang penting sekarang, saliran tu yang penting. Diorang apa patutnya pihak JKR ke apa kan, pihak saliran ke, untuk tengoklah macam mana nak nak selesaikan masalah ni kan, korek pasir ke ataupun sungai kat depan sana. Kita nak korek lagi ke macam mana ke, macam itulah. Sungai tu kalau boleh kena buat longkang yang batu tu, bukan longkang tanah. Sekarang ni JBS buat di tebing dengan longkang dengan tanah. Jadi kalau hujan mana cukup air nak takung. Dah penuh. Kalau encik tak percaya, cuba tengok sekarang ni tak hujan kan. Memang tanah. Bukannya tu. Memang dia kalau air penuh memang tak boleh air nak masuk. Dia nak takung air sikit lah. Siang tadi, Wakil Lembaga Urus Air Selangor Luas dan Jabatan Alam Sekitar JAS melakukan pemantauan. Kami dimaklumkan, mereka bertindak atas aduan terdapat bau minyak di sekitar kawasan terjejas. Ekoran baju kilat lalu lintas di kawasan sekitar mengalami kesesakan hingga tular di media sosial.